Ini setegak tak mabuk. Kalau bir dia kena segelas besar baru mabuk. Kalau gelas kecil tak mabuk. Kalau whisky setengah gelas mabuk dah, tapi setitik tak mabuk. Setitik pun tapi dia adalah arak, hukumnya haram. Tetapi kalau budak-budak minum arak satu tong tak haram. Budak sekolah tadika, tadika kemah. Buat contoh. Balik sekolah. Bila balik sekolah jalan 4-5 orang. Dok budak kan umur 5 tahun. Dok ada van bawa kasbek. Accident. Nampak jatuh setong kasbek. Jadi budak-budak ni ingat ke air lemonade. Balik tadika 4 orang. Nak minum mabuk. Mabuk. Dosa tak? Dok belum balik. Nah, tidak dikira dalil rufi'al qalam an salasin. Nabi kata malaikat tak tulis dosa pahala tiga golongan. Hak pertama budak-budak tadi. Nah, ha. Dah 4 orang, 4 botol seorang. Abi licin minum. Nah, anak pak mak balik rumah pak leh. Anak pak leh balik rumah pak mu. Pasal mabuk. Nah. Ha. Itu nak cerita. Nah. Tapi kita besar dah. Nah, bila buat dosa, tanda pahala. Bila buat dosa, tanda dosa. Bila buat pahala, tanda pahala. Sebab tu budak-budak kalau mati semayang mayat guna doa. Ada tak Allah maghfir lahu? Jawab tak imam. Ada tak? Budak-budak mati. Tak ada. Doa mayat ni pada takbir yang ketiga. Nah, Allahumma maghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu sampai habis. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunkan mayat ini, kasihankan dia, jangan balas ketika segala dosa dia, kasih balaslah dia. Nampak? Tapi kalau mayat belum balik, tak ada. Allah maghfir lahu. Ya Allah, jadikanlah kematian kanak-kanak ini sebagai saham bapak dan ibunya di akhirat nanti. Jadikan kanak-kanak ini beratkan timbangan dua ibu bapak di akhirat nanti. Ada Allah maghfir lahu minta ampun? Tak ada. Bapa tak ada minta ampun dalam solat mayat untuk budak-budak? Kerana budak-budak tidak ada dosa. Faham tak? Ha. Sebab tu kalau budak-budak mati orang tak baca talqin. Sini orang baca tak talqin? Tak ada. Talqin ni khilafiah. Faham? Bukan wajib pun. Neh khilafiah. Tak sabarlah masalah talqin. Neh, kalau ada orang ngajar dia hentang orang baca talqin, tu ustaz gila. Faham? Tak ada kira siapa-siapa. Pasal ni khilafiah. Orang tanya Syekhul Azhar, dijawab khilafiah. Siapa baca pun betul, tak baca pun betul. Kerana ini adalah nas daripada ulama-ulama muktabal. Jangan baloh. Baloh bodoh. Faham? Neh? Budak-budak kecil dibaca kot talqin, tu imam tu bodoh. Sebab kanak-kanak tidak ada fitnah kubur. Faham? Kanak-kanak walaupun anak orang kapi, nak? Neh? Tak ada fitnah kubur. Tak ada rasa gelak, tak ada rasa sunyi, tak ada rasa kehilangan, tidak ada takut, tak ada soal muka naki, tak ada panah, ditidurkan oleh Allah bila dia mati. Faham? Sama ada mayat dia dibakar macam anak orang Hindu, dia rasa macam tidur, bangkit di padang mahsyar nanti. Batu orang tak baca talqin. Budak-budak mati belum balik, orang tahu buat tahlil. Ada tak orang buat tahlil arwah? Sini ada tak orang buat? Tak ada buat. Orang tak buat budak-budak. Budak-budak tak ada dosa. Dia ni macam wali Allah, macam para nabi. Tak, macam mati syahid. Tak ada dosa. Neh? Ha, jadi kena faham baik-baik. Tetapi siapa yang wajib? Ibu bapa. Neh, wajib kena suruh anak belajar fardu ain. Wajib kena suruh anak buat perkara yang wajib seperti sembahyang, puasa dan seumpamanya. Neh? Ha. Dah budak-budak sah dak sembahyang? Dia belum balik lagi. Syarat sah sembahyang bukan balik tetapi mumayyiz. Tak syarat balik. Budak baru umur 4 tahun, 5 tahun tetapi pandai sembahyang, sah jadi imam solat Jumaat di sisi mazhab Syafi'i dan jumhur ulama. Faham? Walaupun kat tekak dia ada elastik, bila dia rokok jatuh yoyo. Nampak? Ha.
boleh jadi imam sembahyang jemaah. Dah budak-budak 5 tahun suruh jadi imam, faham? Dalam kocek ada yoyo, faham tak? Kocek kanan Ultraman, kocek kiri JKK man, faham? Ha. Tapi dia pandai sembahyang dan dia telah memayih sah menjadi imam, cuma afdal orang tua, faham?